Tak power tak apa, yang penting gaya. Sekarang ni gaya pun tak ada. Macam mana dah bawa pulang emas. Pakaian dan prestasi atlet tu memang benda yang berbeza dan tidak kena menggena. Majlis pembukaan Olimpik ni akan dihadiri oleh lebih daripada 300,000 penonton. Tidak termasuk yang tengok dekat TV tu. Ramai yang tengah tengok kita ni. Pakaian ni bukan tunjuk jatuh seorang je. Dia mencerminkan Marah-marah ni netizen Malaysia. Malaysia dalam seluruh dunia. Satu dunia tengah tengok kita ni. Kalau tak penting, buat apa negara lain pergi cari designer-designer yang terkenal di dunia tu? Bagi duit ke? Kalau tak tahu macam mana nak settle isu macam ni, pergilah cari PR yang boleh menjelaskan dan juga settlekan hal ini dengan baik. Datuk. Jadi mereka ini marah-marah karena mereka punya desain jersey untuk Olimpiade Paris ini jelek sekali teman-teman. Itu dibandingkan dengan Indonesia. Indonesia punya jauh lebih gagah, lebih bagus. Makanya dorang marah-marah. Dorang bilang Indonesia punya jauh lebih bagus dari dorang punya Malaysia. Makanya mereka marah-marah ini guys. Let's just be honest, sebab utama benda ni viral in the first place is because semua orang complain that this outfit untuk Olympic sangatlah buruk. Buruk level, walaupun benda tu last minute, diorang redesign baju tu dan this is the result. I'm not sure this is what we asked for. Yes, granted, the outfit was redesigned, tapi kalau korang tengok the before and after, it's giving the same energy, faham tak? But apparently diorang guna better material, so walaupun maybe it doesn't look better, but maybe it feels better, so that's better for our athletes. And the second thing yang Rena nak cakap is that baju is just baju, okay? I hope that this does not affect our athletes at all because that doesn't define their capabilities. Tapi sekarang ni Rena nak tanya tanya, bukan I nak bagi info tapi tanya. Adakah kita sedang membesarkan isu sebab sekarang ni ramai orang cakap tentang corruption? So bukan saja benda tu buruk, tapi atlet kit ni buruk sebab ada yang songlak duit tu. Banyak komen macam dekat atas ni yang cakap like, oh sebenarnya ada peruntukan bermilion untuk benda ni, like which I don't believe. But if it's true, I'm not gonna lie, that's very problematic. Apa yang Rena research sebelum ni bukan saja melalui e-papers but also apa yang Hanayo cakap, even KJ punya komen pun I tengok kot dekat keluar sekejap. And nobody talks about a grant, nobody talks about a tender, everybody talks about a sponsorship. Semua orang cakap yang Yonex ni adalah sponsor. So diorang lah yang sponsor untuk design, sponsor untuk manufacture. So honestly, personally I tak sure daripada mana semua orang yang tengah marah ni dapat linkkan isu ni dengan isu korupsi. Like, I totally agree kalau kita nak marah sebab orang tu tak buat kerja dengan bagus, because apparently kalau you ada design, you're supposed to approve it, okay? Bukannya benda ni untuk sekolah kita ke, untuk universiti ke, benda ni untuk represent negara kot. There's supposed to be people who have like at least like a little bit of fashion sense untuk approve. But when it comes to money, dollars and cents, this is the part where I not know. So if you guys betul-betul ada anything to back up your allegation, please let me know. Please comment dekat mana I boleh baca and fahamkan. So masa atlet kita menang nanti, jangan claim credit ya. Oh, ni bukan under you ke? Baju yang desainnya buruk sampai atlet pun tak nak. Apatah lagi rakyat nak beli. Pasal baju kontingen Malaysia ke Olimpik Paris ni, saya nak bagi beberapa cadangan. Sebenarnya Malaysia tidak kekurangan bakat. Kenapa KBS tak nak buat satu kontes untuk mendapatkan lebih banyak desain daripada rakyat ke ataupun badan-badan designer? Kita dapat tengok selepas launching baju ni, ramai rakyat Malaysia yang design baju tu dan tidak kurang cantiknya. Dan satu lagi, kita perlu fikir macam mana kita nak cari dana untuk MOM, Majlis Olimpik Malaysia. Satu, dengan commercialize produk-produk sampingan untuk pasukan Olimpik kita macam Manchester United, Liverpool, Arsenal, semua dia buatkan produk-produk dia cantik-cantik belaka. Sebab tu peminat-peminat memang sudi untuk membelikannya. Termasuklah jersey-jersey untuk tim Olimpik Malaysia. Kalau buat cantik sikit, saya rasa dan saya yakin ramai rakyat Malaysia yang sudi membelikannya. Dan ini dapat mengurangkan beban kewangan MOM dan seterusnya mungkin dapat membuka peluang bisnes yang baru. Saya
Saya harap KBS dapat mempertimbangkan cadangan saya ni. Saya harap-harap Menteri KBS jangan tai chi lagi. Oh, ni bukan under you ke? Sekarang isu baju atlet tu bukan under KBS. Tak apa. So masa atlet kita menang nanti, jangan claim kredit ya. Motivation daripada atlet, jangan banyak sangat belang. Kan dulu kan belang banyak sangat. Itu antara salah satu kita dapat komen, dan kita mendapat komen juga daripada few Olympian dan juga atlet yang sebelum komen kita kumpul. Aku macam speechless. Aku tak tahu nak cakap apa. Like, itu yang dia cakap. Baju tu memang buruk. Bukan masalah belang tak belang. Kau tahu tak baju Figos yang zaman sekolah dulu-dulu? Pernah tak tengok? Kau pernah ada baju jenama Figos? Ni pun satu juga lagi. Itu sama kayak kita punya baju seragam sekolah dulu tuh. Seragam olahraga tuh yang kebesaran di kita badan. Habis, kalau dah bukan under Kementerian Belia dan Sukan dan Majlis Sukan Negara, dia under apa? Menteri Kewangan Malaysia ke? Ke Jabatan Pendidikan Negara? Ataupun Kementerian Kesihatan Malaysia? Adakah ke situ? Ke Kementerian Yaya Empire Perfume? Takkan Yaya Empire pula nak bagi sponsor baju tu? Menteri-menteri yang macam tak macam sangat lah. Masa zaman KJ dulu, like, banyak sangat benda yang macam satu murid satu sukan lah, apa lah. Satu murid satu sukan tu zaman KJ ke? Zaman Najib. Banyaklah aktiviti-aktiviti. Sekarang ni baju pun buruk. Sukan dah ke mana? Kita bukan nak mengutuk, tetapi inilah pakaian kontingen Malaysia ke Sukan Olimpik 2024. Pada saya, dia tak teruk sangat, tetapi ia Modelnya pun pakai patung. Kalau anda masih ingat pada tahun 1990-an ataupun 2000 lebih dulu, bila kita tengok je kontingen Malaysia mengenakan pakaian dalam TV, sama ada di gelanggang ataupun perarakan nak masuk permulaan tu kan, pembukaan tu, kita rasa bersemangat sebab nampak betapa segaknya atlet Malaysia. Tetapi pakaian nampak kurang semangat. Apa kata kita gunakan designer ataupun mereka fashion yang bertauliah, yang berpengalaman untuk mereka pakaian kontingen Malaysia ke Sukan Olimpik, baru nampak bersemangat. Yang kedua adalah, kenapalah gunakan patung dengan wig yang kerah kejung tu? Apa kata gunalah model hidup. Brand biasa pun boleh gunakan model hidup, model manusia. Kenapalah guna mannequin kerah kejung ni? Marah-marah semua mereka ini sama itu desain baju tuh. Baju cantik buat apa kalau tak menang emas? Seriously? Sekarang ni kecoh, ramai yang tak puas hati. Peminat sukan tanah air, atlet macam Azizul Hasniawang tak puas hati dengan desain baju kontingen Malaysia Olimpik 2024. Bukan sikit, tapi ramai sangat sampai negara luar buat bahan lawak baju kita ni. Katanya nak gunakan warna emas untuk mendapatkan aura pingat emas untuk atlet. Ya, tak kisahlah nak guna warna jingga ke warna emas ke, tapi masalahnya design tu dah memang terlalu lame dan outdated. Bila ramai kritik, kata atlet yang minta baju tak nak banyak belang lah, apalah. Lepas tu siap kata macam ni lagi, baju cantik buat apa kalau tak menang emas? Seriously? Tolonglah get rid pemikiran-pemikiran boomer macam ni. Baju yang dipakai tu represent identiti Malaysia tau dekat pentas Olimpik. Netizen ni bersuara sebab concern, sebab sayangkan nama Malaysia. And kalau comparekan pun dengan baju-baju sebelum ni, tak pernah ada isu macam ni. And baju-baju sebelum ni so much better dan tahun ni. Tolonglah jangan malukan Malaysia dengan cara ni. Kalau nak pakai kabel sekalipun, tolonglah cari yang ada taste. Buat malu je lah. Inilah contoh design yang tak perlu serabut, simple, tapi yang paling penting ada commercial value. Dan korang tengok quality photoshoot diorang, nampak dekat situ usaha dan automatically barang tu akan nampak mahal. Tidak dinafikan kalau korang tengok design tu memang sangat simple. Korang tengok diorang punya jumpsuit, it's literally just black and white, lepas tu ada jalur Indonesia kat lengan diorang, kecil je. Tapi design simple macam ni memang tengah trending dalam dunia fashion. So tak hairanlah kalau korang tengok komen online, orang Indonesia sendiri dah terpusu-pusu nak beli untuk kegunaan sendiri. Sebab nampak macam smart kan, you boleh guna untuk jalan-jalan, olahraga. And jersey dia pun super simple, ada majority red design and white design. And the white design is a vibe. I boleh bayangkan orang kaya Indonesia, bangsawan kan, diorang pakai baju tu untuk pergi main tenis dekat diorang punya luxurious condo dekat Jaksel. It's giving old money vibes. And cara diorang highlight diorang punya bags, diorang punya bag simple je, tapi cara dia highlightkan tu nampak macam it completes the outfit.
Honestly, knowing the Indonesian market, kalau diorang buat official merch, diorang boleh buat duit. Dan inilah contoh situasi di mana kita patut belajar daripada negara lain. Semalam Indonesia baru sahaja melancarkan diorang punya pakaian rasmi Olimpik. Jadi yang ini pun aku dapat banyak DM juga, banyak komen juga suruh cakap pasal benda ni. Jadi sejujurnya design baju Olimpik Indonesia ni memang simple, tapi aku suka sebab aku minat baju-baju yang jenis minimalis macam ni. Dia bukannya Indonesia ni kan Garuda kan, tak ada ke cakaran Garuda, cakaran burung ke sayap ke apa ke, tak ada, bukan. Tak perlu. Okay, minimalis, simple, I like it. Tapi bagi aku highlight dia bukanlah dia punya design, sebab ada lagi negara-negara lain yang desainnya lebih lawa. Tapi highlightnya dekat sini adalah presentation. Cara diorang mempamerkan, memperkenalkan baju ni. Inilah yang aku geram dengan Malaysia punya presentation hari tu. Sampai dengan presentation Malaysia hari tu memang hauk, memang teruk. Jadi kepada orang-orang tua yang in charge benda ni, yang ada dalam pihak atasan, saya nak nasihatkan, serahkanlah kepada orang-orang muda. Orang-orang muda ni dekat Malaysia ramai yang creative thinking, pandai pasal marketing, social media, designing, presentation, semua kita orang tahu macam mana nak buat gempak. Tapi idea-idea kreatif budak muda ni tak di-approve oleh korang yang mana duduk dekat zaman 80-an, yang mana sudah ketinggalan zaman. Oke teman-teman, jadi itu dia beberapa video komentar dari netizen Malaysia soal seragam mereka ya, jersey mereka nanti di Olimpiade Paris 2024. Nah, kalah jauh dari Indonesia. Mereka bilang seragamnya Indonesia, jersinya Indonesia untuk Olimpiade Paris itu jauh lebih bagus dari Malaysia. Nah, kalau kita melihat dari desainnya saja tuh jauh lebih bagusnya Indonesia daripada Malaysia. Itulah yang membuat mereka itu marah-marah, membandingkan. Justru mereka lebih suka desain jersinya Indonesia daripada desain jersinya Malaysia. Mereka bilang itu seperti zaman tahun 80-an, 90-an. Memang kalau kita lihat ya kelihatannya seperti itu. Ada kebesaran lah. Yang lebih lucunya lagi, mereka itu pakai modelnya itu model mati ya, pakai patung. Sedangkan Indonesia itu pakai model hidup, begitu, pakai orang, ya pakai model. Jadi kelihatannya itu lebih elegan, lebih enak lah dilihat begitu. Makanya mereka itu rame-rame puji jersey Olimpiade Parisnya Indonesia, teman-teman. Oke, jadi seperti apa tanggapan kalian? Silahkan tulis di kolom komentar. Tapi jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa juga untuk nyalakan lonceng notifikasinya. Kita jumpa lagi di video-video berikutnya.